Ok, qu'est-ce que t'as dit? Ah, qu'est-ce que t'as dit? Je suis. Je sais, je suis, il est né. Il est arrivé au sein. Je m'en sors dengan yang stand tu, 878. Harga sebenarnya terlebih actually. Tapi sebab dapat dia sekarang kat Shopee. Shopee dah nak kat 100 sekarang ni sekarang. Ha, ni Jackson ni. Ni first time pakai gitar Jackson. Dengarnya best untuk metal lah. Untuk heavy-heavy riff. Dengarnya lah. So, tadi test pun macam tak tahu lah. Ibanez lagi best. Itu pun lah selera masing-masing lah, macam jersey lah kan. Okay, ni kita punya ni lah pick. Okay, tali tali nombor tujuh dah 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 terputus. Dia ada 7 string gitar saja nak test, tapi actually 6 string je pasal yang yang nombor tujuh tu dia dah terputus nampak. Tadi bila tune pakai gitar tuna apps tu dia dah putus. So tak apalah. Nanti lah saya test. Jadi kalau ikut kan saya selesa dengan Ibanez, tapi gatal sangat nak nak, nak tukar selera. Ha, kena metal lah kan. Tapi tak apalah. Mungkin baru kan. Nanti dah lama pandai lah. Dia setiap gitar ni, setiap brand ni ada dia punya kelebihan. Belakang ni tadi dah, tadi dah, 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 dah tengok kan. Belakang ni macam biasa lah.